Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Ukasha di bulan tersebut. Kali ini Ukasha akan main game Zulu. Mana orang-orang hutan tu? Zulu ni jenis orang yang duduk dalam hutan. Sekarang dah tak ada. Kat depan. Alamak, tu. Tik, tak ada. Tembak. Aduh, membazir turun. Kat sana je. Lari. Lari. Oh, tu je. Tembak. Oh, mati pun. Alamak. Alamak. Kita kena bullet pula. Yes. Wave kedua sudah complete. Kita tengok. Kita dah boleh dapat bagel ke tak? Berikut ni, oh pisau ya. Oh, berikut ni pisau. Shotgun dulu lah. Orang Zulu tak datang depan kanan. Lekop. Lama. Okey. Embak. Atas sangat. Mana. Ah, kat belakang. Lari. Cepat. Situ je. Situ je. Ada tak? Kat sana. Sini tak ada. Sana kot. Nak lari tak boleh. Ada lagi yang mana eh? Depan tu lah. Wave complete. Kita tengok apa bagel tu. Ke bagel tempat ambil bunyi? Cikut. Mana bagel ni? Alah, tak cukup lagi. Dah wave 3. Baiklah. Duduk sini lah. Dah kena kayu. Jom nak jaga. Oh, saya akan kena beri kuat.
Gitu loh. Nyawa lah sikit lah. Dah ada. Oh haa. Lari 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 lari. Ui, dia jauh dia seorang. Lama kat sana, kat sana. Lari. Aduh. Dia ikut tepi situ pula. Cepat, cepat. Bunuh dia, bunuh. Macam ni. Macam tu, itu je. Ayolah. J. R. 08. 026. I'm good boy. Okay. Jom ikut dia. Lemak tak kena. Jaga sini, jaga sini. Ish. Kat mana, kat mana, kat mana, kat mana. Situ ke sini. Ada orang jaga. Lari. Oh, situ, situ, situ. Tembak. Lama relax pula. Great je lah. Tiga, tiga. Alamak, alamak, alamak. Yes. Tak ada tu lain tu lain. Ish, terbakar. Oh, lima. Entah lagi susah. Ini last. Ini last. Syafiq Ryan. Jadi sampai situ je video kali ni. Okay, bye.